Jangan minum aja. Jangan okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertamanya uh, saya ingin uh, mengucapkan uh, terima kasih kepada cikgu kerana sudi meluangkan masa untuk Uh, saya menemu bual uh, Cikgu pada hari ini Jadi uh, tujuan saya menemu bual cikgu uh, Pada hari ini Adalah untuk mendapatkan uh, Pandangan cikgu tentang Isu penyalahgunaan Bahan terlarang seperti dadah Dalam kalangan remaja serta kesannya Terhadap perkembangan murid Apa pendapat cikgu okay, Yang pertama-tambahnya Terima kasihlah kepada saudara Azim Syamil Kan dia saya untuk berkongsi sedikit pengalaman lah ataupun sedikit atau kata apa tu isu berkaitan penyalahgunaan dadah di sekolah ataupun remaja kan. Okey. Di sekolah saya, di sekolah saya terdapat juga terdapat juga lah sedikit kalau sedikit segelintir pelajar ini yang terlibat dengan uh, penyalahgunaan bahan bahan terlarang walaupun tidak secara serius. Kebanyakan mereka ini mula terlibat kerana pengaruh rakan sebaya dan ingin mencuba sesuatu yang baru. Okay. sebab uh, orang kata remaja ni dia suka explore explore ataupun apa uh, tu ataupun mencuba perkara-perkara yang dia ingin tahu. Ha. Uh. Okey. Uh, jadi uh, menurut cikgu apakah faktor utama yang mungkin yang menyebabkan pelajar terjebak dengan uh, penyalahgunaan bahan terlarang ini? Okay. Antara faktor utama ini adalah disebabkan oleh tekanan emosi dan persekitaran keluarga yang tidak stabil. Ada pelajar yang ibu bapa dia sibuk bekerja, kurang perhatian dan kasih sayang. Akibatnya, mereka mencari tempat, tempat untuk meluahkan perasaan dan akhirnya tersilap memilih kawan. Sebab biasanya pelajar yang Family dia broker, family dia ada masalah Dia akan rasa tersisih atau terpinggi daripada Keluarga, jadi apa yang dia buat dia duduk seorang Dia carilah perkara yang boleh Membuatkan diri dia berasa tenang, berasa happy Jadi Dia mencuba lah perkara yang baru seperti Dadah ataupun Perkara-perkara permainan seperti apa tu Game, internet pun boleh jadi Sesuatu perkara yang baru juga untuk, untuk dia explore Jadi remaja ni dia walaupun dia remaja dia memerlukan kepada panduan orang tua atau ibu bapa uh, walaupun dia, dia tahu dah dadah itu bahaya tapi dia tetap perlu uh, panduan ibu bapa supaya dapat memantau dah pergerakan anak-anak uh, tu Selain itu, pengaruh media sosial juga memainkan peranan besar. Ada remaja yang terpengaruh dengan gaya hidup sehat Gaya hidup tidak sihat yang ditunjukkan oleh rakan atau influencer di media sosial. Seperti yang kita tengok di gadget kita hari ini. Di gadget kita hari ini, terdapat banyak perkara yang positif dan negatif. Tapi, siapa yang menentukan ataupun siapa yang um, siapa yang berhak mengawal kandungan dalam internet tu? Kalau bukan daripada diri kita sendiri. Ha, jadi, uh, influencer ataupun orang kata media sosial ni adalah antara faktor utama juga lah yang, yang menyebabkan remaja ni terpengaruh dengan dadah. Okay, uh, baiklah, untuk soalan berikutnya saya nak tanya cikgu. Dari segi perkembangan pelajar, apakah kesan dadah terhadap aspek uh, fizikal mereka? Eh okay, dari segi aspek fizikal, Pelajar yang mengambil dadah akan menunjukkan tanda-tanda keletihan, kehilangan selera makan dan perubahan pada bentuk tubuh. Mereka kelihatan tidak bermanya dan kelab ponteng kerana tidak sihat. Malah, setengah pelajar ini dia mengalami gangguan tidur yang serius. Ini men semua menjadaskan tenaga mereka untuk mengikuti PTPC dengan baik. Biasanya orang yang kita kata terlibat dengan dadah ni, boleh dikesan dengan cepatlah. Jadarlah, cepat lah. Tidaklah cepat. Tapi kita boleh kesan lah pelajar itu yang uh, um, mengambil dadah. Harganya, yang antaranya, yang kita sebut tadi, dia biasa mudah letih, dia tak ada makan, badan dia pun tak seperti muri murid-murid yang lain. Kalau kita, kita tengok dia mula-mula di mana sekolah, dia badan dia sihat. Tiba-tiba, dekat-dekat akhir sekolah, badan dia, uh, apa tu, badan dia tidak normal lah kita, kita kata. Jadi, di situ kita boleh tengok, ada aspek fizikal, yang dadah ini memberi kesan dekat badan seseorang itu. Okey. Uh, bagaimana pula dengan uh, terhadap aspek kognitif pelajar, uh, cikgu? Okey, daripada segi kognitif pelajar, kesan pada kognitif ni sangat ketara. Pelajar yang terlibat dengan dadah suka menumpukan perhatian dari ingatan dia menurun dan prestasi akademik dia merosot. Mereka juga suka berfikir secara rasional dan cepat mengambil keputusan tanpa memikirkan akibat dia Ini akan menjejaskan bahawa fungsi otak mereka sudah terjejas akibat bahagian kimia dalam-dalam Biasa orang yang ambil dadah ni otak dia akan jadi bukan um, kata tidak berfungsi, tapi dia tidak boleh berfungsi dengan baik lah Maksudnya kereta, contoh kalau kita bawa kereta nak sampai ke satu destinasi tu, boleh sampai tapi kereta tu tak semestinya bukan kita tak semestinya dia rosak dengan bahan-bahan yang terlarang macam ada bahan-bahan yang rosak memang dia tetap sampai tapi banyaklah akibat kesan buruk daripada yang baik kalau kita guna kereta yang rosak boleh kata kalau kita letak acun ke ataupun bahan-bahan yang tidak sepatutnya dalam kereta tu untuk kita guna kereta tu dengan baik kereta tu memang tetap sampai dekat satu tempat tujuan tapi sampai dengan keadaan yang uh, kereta yang rosak boleh kata, akan menjejaskan lah keadaan kereta tu. Sama juga dengan pelajar. Kan bila dia ambil dadah untuk jadi tenang, untuk apa tu, untuk happykan diri dia. Boleh merosakkan dia punya fizikal dia. Boleh merosakkan juga dia punya otak. Akan menjejaskan lah untuk masa depan dia. Kalau tidak, dicegah daripada awal. Okay. Uh, dari segi permatian cikgu, bagaimana pula dari sudut sosial emosi pula? Okey, daripada sudut sosio-emosi, pemacu yang terlibat dengan dadah biasanya mengalami masalah emosi yang tidak stabil. Mereka cepat marah, suka menindih diri, raksa, rendah diri. Kadang-kadang, mereka hilang keyakinan diri dan menjauhkan diri daripada keluarga serta rakan-rakan. Dan ada juga yang menunjukkan perubahan mendadak dalam tiga laku. Contohnya, daripada seorang yang happy, tiba-tiba dia menjadi seorang yang murung, seorang yang suka duduk seorang-seorang ataupun agresif. Ini semua tanda-tanda gangguan sosial emosi yang perlu diberi perhatian oleh guru. Kalau guru tu dia boleh kesan awal murid tu awal tahun dia happening, dia suka uh, dia suka memberi uh, memberi pendapat di dalam kelas, dia suka bertengkar siapa. Tiba-tiba dekat pertengahan tahun atau akhir tahun, pelajar tu menjadi murung, duduk seorang diri, tidak suka bergaul. Ah, adalah salah satu kesan daripada sudut sosial emosilah. Ini saya guru. oleh itu, Uh, apa pendapat cikgu uh, tentang langkah atau strategi yang biasanya dilaksanakan oleh pihak sekolah dalam menangani uh, isu atau masalah ini eh, biasanya kalau pihak sekolah kalau daripada pihak kami okay. kami bekerjasama rapat dengan agensi anti dadah kebangsaan AADK untuk menjalankan ceramah kesedaran dan pemeran. selain itu pihak sekolah juga menganjurkan program motivasi serta bimbingan kaunseling bimbingan kaunseling individu dan kelompok serta aktiviti kehanian. Kami juga menjadikan murid ini melalui pendidikan kasih sayang bukan menghukum. Pun juga diberi latihan untuk mengenal pasti tanda-tanda awal penyalahgunaan dadah supaya intervensi dapat dilakukan lebih awal. Jadi kalau di sekolah kami juga untuk memastikan budak-budak atau pelajar yang terlibat dengan dadah ni dia rasa di yang supaya dia rasa dia tu tidak keseorangan Ada pihak yang boleh membantu dia untuk uh, sembuh daripada dadah tu. Contohnya perak sekolah lah. Pihak sekolah yang memainkan peranan penting. Sebab tu kita orang adakan bimbingan kaunseling, bimbingan motivasi dan uh, kata menggunakan pendekatan kasih sayang. Bukannya uh, menghukum dengan watan ke bukan uh, kata menghukum dengan beri kata-kata yang tidak sepatutnya. Tetapi kita beri dengan pendekatan kasih sayang. Okay. Uh, uh, diandaikan jika cikgu merupakan guru kaunseling apakah pandangan cikgu tentang peranan guru dalam mencegah isu ini dan membentuk masyarakat madani okay. pada pandangan saya cikgu ni atau guru ni memainkan peranan besar kerana kita adalah model yang boleh lihat setiap hari kalau guru menunjukkan nilai integriti, disiplin dan kasih sayang, murid akan meniru sikap itu. Dalam konteks masyarakat madani, kita bukan hanya mendidik akademik tetapi juga membentuk nilai kemanusiaan. Mendidik imaja untuk menilai potensi diri dan menolak dadah adalah salah satu bentuk jihad yang penting. Okay, cikgu ni adalah orang kata full model ataupun model yang uh, murid murid kita tengok daripada pagi sampai dia balik sekolah. Dia tengok gaya pemakaian cikgu tu macam mana, gaya percakapan cikgu tu macam mana, Gaya pergaulan cikgu tu macam mana Kalau cikgu di sekolah pun menunjukkan Orang kata gaya pemakaian yang uh, Tidak rapi Tidak kemas, rambut pun tidak kotor, Tidak sikat Adakah kita yakin bahawa murid kita tu Nanti akan jadi seorang yang kemas orang, Seorang yang orang kata berdisiplin Mestilah tak kan uh, Jadi kalau kita nak Hasilkan murid yang berdisiplin tu Bermula daripada seorang cikgu Tapi bagi pendapat indi, Bagi indi, pendapat individu saya uh, selain cikgu cikgu tu nombor dua yang pertama adalah ibu bapa lah ibu bapa sangat memainkan peranan penting sebab di rumah murid eh murid ni lebih banyak masa dia terluang di rumah berbanding di sekolah di sekolah kita boleh kata hanya um, daripada pukul 7 sampai pukul 1 atau pukul 2 je jadi hanya beberapa jam je di sekolah berbanding mereka yang eh, berbanding waktu mereka berada di rumah jadi Cikgu ni memainkan bahan yang penting juga Cumanya yang lebih penting lagi adalah Ibu bapa itu sendiri Ok, Cikgu Ok, uh, soalan akhir saya uh, Apakah nasihat Cikgu uh, Kepada bakal-bakal guru seperti saya Dalam menghadapi cabaran ini Pada masa depan apabila kami ni uh, Akan diposting di merata-rata negeri Di merata-rata Okey, baik like pada pendapat saya penasihat nasihat kepada orang kata adik-adik lah yang bakal posting nanti uh, supaya yang pertama kenal lah kenalilah murid tu secara menyeluruh jangan orang kata pandang sebelah mata ataupun pandang hanya uh, pandang hanya di sekolah je dan jangan sempat menghukum apabila melihat tingkah laku pelik bahawa fahamilah bahawa setiap dua ni setiap murid ni mempunyai latar belakang dan cabaran yang berbeza. Gunakan pendekatan empati dan komunikasi terbuka. Guru bukan sekadar mengajar tetapi menjadi tempat murid mencari kekuatan. Jika kita faham bahawa perkembangan fizikal, kognitif dan emosi mereka, jika, jika kita faham perkembangan fizikal, kognitif dan emosi mereka, barulah kita mampu mendidik kesan. Okay, jadi, yang kata yang pertamanya, um, yang penting sekali, kita jangan cepat menghukum lah. Jangan cepat, jangan cepat, menghukum, jangan cepat menilai murid tu. Yang pertama, kalau kita baru posting, kita tengok dulu murid tu macam mana. Walaupun dia nakal, tapi kita kena faham uh, latar belakang keluarga dia macam mana, persekitaran rumah dia macam mana. Kalau bukan di rumah, contohlah di rumah dia sudah dia, dia, tak dapat, apa uh, tu dia tidak dapat kasih sayang yang sepatutnya, di sekolah lah tempat dia menerima kasih sayang yang sepatutnya. Eh, kalau tengok kalau di sekolah saya ada seorang murid tu dia di sekolah sangat nakal suka sangat orang kata sangat suka mencari perhatian tetapi di rumah bila ditanya-tanya sebab apa murid tu di sekolah suka bising suka kacau kawan dia memang suka cari perhatianlah orang suruh buat kerja tak buat memang bisinglah bila dikaji-kaji rupanya pelajar tu di, di rumah mengalami Eh, keadaan keluarga yang sangat teruk lah. Mak ayah Bercerai Duduk dengan nenek Nenek duduk jauh Kadang-kadang eh, Ayah tak bagi nafkah yang sepatutnya Walaupun bercerai kan Tanggungan di bawah ayah kan ha. Jadi apa yang penting Jangan cepat menghukum Dan nilai secara menyeluruh Dan gunakan tindakan kita tu Tindakan yang sepatutnya lah Dengan kasih sayang dan ikut cara yang agama kita ajar atau cara rohani kita Okay, okay cikgu uh, Setakat ini saja uh, soalan daripada saya Jadi saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Hafiz atas perkongsian yang amat bermakna dan nasihat yang amat uh, lah kepada kami para bakal-bakal guru Jadi uh, saya harap Cikgu sentiasa sihat se dan dilimpahi uh, rezeki yang banyak. Insya-Allah amin.